Selamat sejahtera kepada semua pelajar sekalian. Jadi bertemu kita lagi dalam sesi pembelajaran biologi. Pada kali ini kita akan belajar tentang proses hidup organisma unisel, proses hidup organisma multisel, dan juga asas organisasi. Jadi kandungan pada kali ini terdapat dalam bab 2 biologi tingkatan 4 KSSM. Jadi ini adalah kesinambungan bagi topik sebelumnya, yaitu struktur dan fungsi sel. Ya. Jadi seperti yang pelajar telah pelajari sebelum ini, ada dua jenis sel yang utama, yaitu sel haiwan dan juga sel tumbuhan. Dan kedua-dua sel haiwan dan sel tumbuhan ini mempunyai sama ada sel itu adalah unisel ataupun multisel. So, apabila organisma unisel, berinteraksi ataupun tumbuh dan sebagainya, maksudnya organisma ini hanya terdiri daripada satu sel. Satu sel sahaja, dan sel ini boleh membiak dengan sendirinya. Jadi, sel ini juga merupakan unit lengkap sama seperti organisma multisel. Dan yang menariknya, organisma unisel boleh menjalankan semua proses hidup. Contohnya, organisma unisel yang paling ringkas adalah protozoa. Ya. Protozoa, dan contoh protozoa ialah Amoeba species dan Paramecium species. Jadi sekarang kita akan membincangkan tentang perbezaan utama di antara Amoeba species dan Paramecium. So, seperti mana yang sudah saya terangkan tadi, Amoeba dan Paramecium tergolong dalam jenis protozoa, di bawah protozoa. Baik, jadi Amoeba bergerak dengan sentiasa berubah bentuk, dan bergerak dengan menggunakan pseudopodium. Manakala Paramecium bergerak secara pukulan cilium dan beritma. Amoeba juga bergerak balas terhadap rangsangan seperti bahan kimia, sentuhan atau cahaya terang dengan bergerak menjauhinya. Dan sama seperti Amoeba, Paramecium juga peka terhadap rangsangan seperti bahan kimia, sentuhan atau cahaya. Dari segi respirasi, kedua-dua Amoeba dan Paramecium menjalankan pertukaran gas dan karbon dioksida melalui membran plasma di seluruh permukaan sel. Maksudnya berlaku proses resapan, resapan ringkas. Dan pertumbuhan Amoeba dan Paramecium juga bermula dengan membesar dengan mensintesis sitoplasma baru. Ya. Dan of course ini juga bermaksud nukleus akan membahagi. Dari segi pemakanan, Amoeba bergerak ke arah makanan dengan mengunjurkan pseudopodium untuk memerangkap zarah makanan secara fagositosis. Jadi vakuol makanan digabung dengan lisosom. Zarah makanan dihidrolisiskan oleh enzim lysosome dalam lisosom itu sendiri. Jadi setelah bahan makanan itu dicerna, maka nutrien yang dihasilkan diserap ke dalam sitoplasma. Dan makanan yang tidak tercerna disingkirkan apabila bergerak. Bagi Paramecium pula, pukulan cilium, cilium ini seperti rambut, rambut yang sangat halus, membantu zarah makanan masuk ke dalam alur mulut. Jadi seperti juga dengan Amoeba, makanan itu akan dicernakan oleh enzim lisosim dan diserap ke dalam sitoplasma, dan makanan tidak tercerna disingkirkan melalui dubur atau bahagian vakuol perkumuhan. Jadi bahan perkumuhan disingkirkan secara resapan untuk Amoeba dan juga Paramecium. Jadi kedua-dua organisma ini akan menjalankan proses perkumuhan yang sama, di mana air akan meresap masuk ke dalam sel secara osmosis
dan mengisi vakuol mengecut, dan vakuol mengecut untuk menyingkirkan air dari semasa ke semasa, dan proses ini dinamakan sebagai pengosmokawal aturan. Dari segi pembiakan pula, ameba dan juga paramecium menjalankan pembiakan aseks, dan belahan kedua secara mitosis. Apabila keadaan persekitaran tidak sesuai, paramecium akan melakukan pembiakan seks, yaitu konjugasi, apabila keadaan tidak begitu kondusif untuk pertumbuhan. Manakala apabila keadaan tidak sesuai, ameba spesies membentuk spora. Membentuk spora ataupun cyst yang hanya akan bercambah apabila keadaan persekitaran pulih semula. So, maksudnya apabila keadaan persekitaran kembali menjadi lembab, maka sista ataupun spora akan menetas, akan membiak semula. Baiklah, kita sudah terang belajar tentang organisme unisel. Sekarang kita akan mendengar ataupun belajar tentang proses hidup organisme multisel. Terdapat berbagai jenis sel dalam organisme multisel yang berbeda dari segi struktur, size, dan bentuk. Jadi, struktur sel berhubung rapat dengan fungsinya, dan setiap jenis sel dikhususkan untuk menjalankan fungsi tertentu sahaja. Baiklah, jadi kita akan belajar ya bagaimana jenis-jenis sel dalam sel tumbuhan dan sel haiwan. Baik, yang pertama adalah sel otot. Jika Anda lihat dalam gambar raja ini, sel otot tersusun dalam bentuk gentian multinukleus dan berjalur, dan sel otot ini membolehkan organisme mengecut dan mengendur bagi menghasilkan pergerakan. Jadi, sel otot ini boleh mengecut dan mengendur bagi membolehkan pergerakan. Sel saraf berbentuk unjuran panjang dan halus, berfungsi menghantar impuls saraf. Jadi, ini akan kita pelajari dengan lebih lanjut dalam bab pergerakan dan koordinasi ya. So, sel epitelium adalah sel yang nipis, dan dia melapisi permukaan organ seperti salur pencernaan. Sel darah putih boleh berubah bentuk dan berfungsi untuk memusnahkan patogen. Dan sel darah merah tidak mempunyai nukleus, berbentuk dwijepung, dan ini adalah berfungsi untuk meningkatkan kecekapan pengangkutan oksigen. Sel yang kita tengok di sini adalah sel sperma, yang mempunyai ekor panjang untuk membolehkannya berenang ke arah tiup falopio dan mengandungi nukleus yang mengandungi satu set kromosom yang berasal daripada induk jantan. Bagi tumbuhan pula, ini adalah jenis-jenis tisu ya, ataupun sel. So, sel tiup tapis terbentuk daripada turus silinder panjang yang tersusun dari hujung ke hujung. Tujuannya mengangkut bahan organik dari daun ke organ simpanan seperti buah. Salur xilem pula berbentuk salur berongga yang panjang dan bersambung ya, bersambung. So, sel mesofil terdiri daripada dua jenis, yaitu sel mesofil berspan dan sel mesofil palisad. Untuk sel mesofil berspan, sel tersusun secara longgar dengan banyak ruang udara di antaranya, dan fungsi ruang udara yang besar ini adalah untuk membenarkan pertukaran gas ke dalam daun, dan seterusnya ke sel mesofil palisad. Sel mesofil palisad terdiri daripada bentuk silinder yang panjang, disusun secara tegak dan rapat antara satu sama lain, dan mempunyai kepadatan kloroplas yang sangat tinggi untuk membolehkan penyerapan maksimum cahaya matahari untuk fotosintesis. Sel pengawal pula ialah sel epidermis yang terubah sesuai dengan dinding sel yang lebih tebal di sebelah dalam. Jadi tujuan sel pengawal ini ialah untuk mengawal pembukaan dan penutupan stoma. Jadi perlu diingat, stoma ini ialah liang yang membenarkan permukaan gas, oksigen, dan karbon dioksida. Jadi kita boleh katakan bahwa stoma berfungsi seperti mulut ya, yang boleh membenarkan gas masuk dan keluar. Baiklah, dalam sel manusia terdiri dari 4 jenis tisu utama ya, yang perlu kita ketahui, yaitu
tisu epitelium, terdiri daripada sel-sel epitelium. Fungsinya ialah melapisi permukaan luar dan permukaan berongga dalam badan. Contohnya, tisu epitelium pada kulit melindungi organisma daripada jangkitan, kecederaan bahan kimia, dan juga penyahidratan. Untuk tisu otot terdapat 3 jenis tisu otot, yaitu otot licin, otot rangka, dan juga otot kardium. Otot kardium juga dikenal sebagai otot untuk jantung, ya. Tisu saraf terdiri daripada sel, saraf ataupun neuron. Jadi setiap neuron terdiri daripada badan sel dan gentian saraf yang juga disebut sebagai dendrit dan akson, ya. Akson ialah satu struktur yang panjang daripada menghubungkan badan sel dengan dendrit. Jadi tisu saraf mengesan rangsangan dan seterusnya mengutus maklumat dalam bentuk isyarat elektrik ke otot atau kelenjar, dan tisu saraf mengkoordinasi aktiviti badan. Tisu penghubung terdiri dari berbagai jenis tisu dan gentian. Jadi tisu ini tersebar luas di seluruh bahagian badan dan mempunyai banyak fungsi. Ya. Contohnya untuk memautkan organ-organ. Tisu penghubung juga membantu kita untuk bergerak, ya. Sebab salah satu contoh tisu penghubung ialah tisu lemak, tisu cartilage, ya, cartilage ataupun rawan, ya. Tulang, darah juga membentuk tisu penghubung, ya. Baik, kita sudah mempelajari tentang jenis-jenis tisu penghubung dalam badan manusia. Sekarang kita akan belajar tentang organisasi sel dalam tisu tumbuhan. Jadi tisu tumbuhan seperti yang Anda boleh lihat terdiri pada 2 tisu utama, yaitu tisu meristem dan tisu kekal, ya. Tisu meristem terdiri pada 2, yaitu tisu meristem apex dan tisu meristem lateral, manakala tisu kekal terdiri pada tisu epidermis, tisu asas, dan tisu vascular. Tisu asas boleh dibagikan lagi kepada 3 jenis, yaitu tisu parenchyma, tisu kolenkima, dan tisu sklerenkima, manakala tisu vascular membentuk tisu xylem dan tisu phloem. Jadi ingat, vascular adalah umpama darah, dalam salur darah dalam tumbuhan, dan ia terdiri pada xylem dan phloem, ya. Baik, jadi tisu parenchyma berfungsi untuk menyimpan kanji, protein, dan air. Tisu ini juga boleh menjalankan proses fotosintesis. Tisu kolenkima pula berfungsi memberi sokongan kepada batang muda yang tidak berkayu, ya, agar tidak mudah layu ataupun runtuh. Tisu sklerenkima berfungsi memberi sokongan dan kekuatan mekanikal kepada tumbuhan yang lebih matang. Tisu vascular terdiri dari tisu xylem dan phloem, ya. Tisu xylem berfungsi mengangkut air dan garam mineral dari akar ke bahagian lain tumbuhan. Jadi dinding tisu xylem yang berlignin memberi sokongan dan kekuatan mekanikal tumbuhan selain daripada memberi sifat kalis, sifat kalis air. Tisu phloem pula berfungsi mengangkut bahan organik ataupun makanan seperti sukrosa dari daun ke semua bahagian tumbuhan yang memerlukan. Jadi di sini adalah salah satu penjelasan, ya, tentang taburan komponen sel dalam sel tertentu. So, mitokondrion banyak terdapat pada sel sperma, sel otot, dan sel meristem tumbuhan, kerana semua sel-sel ini perlukan tenaga yang lebih banyak. Kita ketahui bahawa mitokondrion adalah pusat penjanaan tenaga dalam sel. Kloroplas pula terdapat banyak dalam sel mesofil palisad dan sel mesofil berspan. Kenapa banyak kloroplas dalam sel-sel ini? Ialah karena sel-sel ini berfungsi untuk menyerap lebih banyak cahaya matahari bagi menjalankan proses fotosintesis. Jalinan endoplasma kasar dan juga jaringan Golgi pula banyak terdapat pada sel pankreas, sel goblet, dan sel hati.
Karena semua sel-sel ini berfungsi untuk merembeskan enzim, menghasilkan mukus, dan untuk menjalankan proses metabolisme yang penting. Contohnya sel hati penting untuk metabolisme karbohidrat dan juga detoksifikasi dadak dan racun. Baik, dan akhir sekali adalah aras organisasi. Oke, jadi semua pelajar sudah tahu dari sains tentang satu bahwa sel akan membentuk tisu akan membentuk organ akan membentuk sistem. Ya, jadi kita ketahui bahwa organ-organ yang berbeza membentuk sistemnya. Jadi terdapat 11 sistem organ utama dalam badan manusia, yaitu respirasi, pencernaan, peredaran darah, limfa, saraf, integumen ataupun kulitnya, endokrin, sistem rangka otot, dan urinari dan pembiaran. Dalam tumbuhan pula hanya ada dua sistem utama, yaitu sistem akar dan sistem pucuk. Jadi terima kasih diucapkan kepada adik Aiman Hafiz dari kelas 4H karena telah bertungkus lumus untuk menyediakan slide ini. Dan terima kasih kepada semua penonton kerana telah menonton slide penjelasan tentang organisasi sel dan proses hidup organisme unisel dan juga multisel. Dan diharap semua pelajar semua dapat memahami. Jika ada soalan lain boleh diajukan dalam ruangan komen. Dan terima kasih dan sehingga berjumpa lagi dalam sesi yang berikutnya. Dan jika Anda rasa slide ini membantu, bolehlah like, share, dan subscribe. Sekian dan terima kasih.